Nanti boleh edit kan Ya, okay. eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pada pelajar-pelajar uh, kursus kenegaraan dan pembangunan mutakhir Malaysia. Uh, pada minggu kedua ini, tajuk uh, yang akan saya uh, share adalah uh, berkaitan dengan warisan dan perkembangan kerajaan tradisional. Di dalam uh, tajuk ini akan menyentuh uh, tentang uh, hasil pembelajaran topik adalah yang pertama menjelaskan warisan dan perkembangan kerajaan tradisional sehingga Empire Kesultanan Melayu Melaka. Yang kedua adalah menjejaki warisan ketamandunan tradisional Empire Kesultanan Melayu Melaka ke atas pembinaan Malaysia. Dalam perjalanan kuliah ini akan diterangkan tentang zaman eh, prasejarah di Tanah Melayu atau, ataupun di Tanah Melayu Sabah dan Sarawak. Juga yang kedua adalah berkaitan dengan alam Melayu dan kerajaan awal di Tanah Melayu. Yang ketiga adalah kaitan dengan kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Yang keempat pengaruh ke atas Malaysia moden dan seterusnya rumusan perkuliahan. Lihat yang pertama iaitu zaman prasejarah. Prasejarah di tanah Melayu berangkumi empat zaman. Yang pertama adalah zaman paleolitik. Iaitu uh, kira-kira 35,000 tahun sehingga 11,000 tahun sebelum Masihi. Tinggalan-tinggalan uh, uh, sejarahnya boleh dilihat di Kota Tampan, Perak, di Gua Niah, Sarawak, Tingkayu, Sabah. Uh, zaman Masyaritik pula adalah uh, di antara tahun 11,000 hingga 5,000 sebelum Masihi. Tinggalan sejarah dapat dilihat di Gua Cha, Kelantan, di Bukit Cuping, Perlis, dan juga di Cenderam, Hilir, Selangor. Seterusnya zaman neolitik adalah zaman di mana uh, pada kira-kira 5000 tahun sehingga 2500 tahun sebelum Masihi. Dan tinggalan sejarah dapat dilihat di Gua Guar Kepah, uh, Kedah, di Gua Madai, Sabah, di Gua Kecil, Pahang. Dan seterusnya pada 2500 tahun sebelum Masihi dikenali sebagai zaman logam dan antara tinggalan sejarah yang dapat dilihat adalah di Sungai Langat Selangor di Batu Buruk Terengganu dan di Sungai Muar Johor. Lihat zaman uh, Paleolitik iaitu pada 35000 tahun sehingga 11000 tahun sebelum Masihi uh, mereka sudah ada teknologi tapi teknologi yang amat primitif eh yang menggunakan peralatan batu. Jadi aktiviti-aktiviti pada ketika itu adalah lebih kepada ekonomi secara diri. Di mana mereka uh, menangkap ikan, memburu binatang dan juga mengumpul hasil hutan adalah untuk uh, makanan harian mereka. Jadi uh, ini adalah kawasan-kawasan yang mana uh, zaman yang pertama tadi itu eh, yang terlibat iaitu zaman Paleolitik tampan di Tingkayu Sabah dan juga di Gua Niah Sarawak kalau kita lihat keadaan di tempat-tempat yang disebutkan tadi itu adalah di lebih kepada kawasan gua taman malseolitik pula adalah berkisar dalam tahun 11000 sehingga 5000 sebelum Masihi jadi di sini kalau kita lihat Uh, teknologinya sudah lebih uh, kelihatan moden dengan batu alatan batu yang telah diukir eh, dan juga uh, tembikar penggunaan tembikar. Namun begitu, uh, aktiviti mereka masih lagi aktiviti yang dinamakan sebagai ekonomi sara diri, iaitu berburu, menangkap ikan dan mengumpul hasil hutan untuk makanan seharian uh, peninggalan yang yang telah dijumpai adalah di Bukit Cuping Perlis, di Gua Gomantong Sabah, Gua Cha Kelantan dan gua kecil di Pahang. Okay, semua masih lagi berkisar terhadap kehidupan uh, dalam uh, gua uh, iaitu tempat pelindung bagi mereka. Ini juga kawasan-kawasan uh, gua. Bukit Cuping Perlis dan juga Gua Gomantong Sabah. Uh, zaman Neolitik pula adalah zaman uh, dalam tahun 5000 hingga 2500 tahun sebelum Masihi di mana peralatan, uh, kita lihat teknologinya sudah mula lebih canggih uh, dengan uh, alatan batu yang sudah semakin licin. Uh, ada tembika-tembika uh, yang uh, dibuat uh, dengan peralatan tulang dan cengkerang yang membentuk seperti mangkuk uh, yang mana lebih uh, sesuai untuk digunakan oleh manusia pada ketika itulah namun begitu ekonomi uh, sara diri dan mereka sudah, sudah mula eh, membuat uh, bercucuk tanam eh, untuk aktiviti pertanian jadi tinggalan sejarah boleh dilihat di Gua Kepah, Kedah Gua Musang, Kelantan, Gua Madai, Sabah dilihat kawasan-kawasan uh, gua juga yang menjadi tempat tinggal uh, bagi uh, manusia pada zaman tersebutlah Zaman logam pula lebih uh, melihat memperlihatkan tentang peralatan-peralatan uh, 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 untuk berburu ataupun peralatan-peralatan untuk digunakan dalam uh, melapah uh, daging dan sebagainya menggunakan alatan gangsa dan besi. Sebab itu dinamakan sebagai uh, zaman logam eh di mana pada ketika ini ekonomi sara diri masih lagi berlangsung namun sudah ada uh, sistem iaitu sistem pertukaran barang. Sistem barter eh. Tukar barang dengan mungkin uh, seekor ayam dengan mungkin uh, uh, satu peralatan pisau dan sebagainya. Jadi tinggalan-tinggalan uh, ini dapat dilihat di kawasan-kawasan berikut iaitu Batu Buruk, Terengganu, Sungai Langat, Selangor, Sungai Muar di Johor. Itu Batu Buruk, uh, dia ekonomi uh, sudah mula berada di tepi pantai dan tepi sungailah. Apakah dia kepentingan eh? sejarah ini tadi dengan uh, hubung kaitnya dengan apa yang ada di, uh, di dalam sejarah moden kita sekarang. Ini. ini untuk memperlihatkan bahawa pada zaman prasejarah dulu sudah ada uh, penduduknya. Eh? Maksudnya uh, di kawasan Kepulauan Melayu ini sudah ada penduduknya sendiri. Uh, bukannya suatu kawasan baru yang dibuka oleh sesiapa. Eh? dia ada, sudah ada penduduknya sendiri jadi penempatan pendapatan awal ini penting eh, untuk uh, membentuk tamadun eh, di tanah Melayu kita ini maksudnya bukan ada kuasa lain yang datang dan membuka, tidak eh. maksudnya sudah ada penduduknya sendiri dari zaman prasejarah lagi jadi kita terus pergi kepada alam Melayu pula dan kerajaan awal di tanah Melayu uh, apabila kita bercerita tentang Alam Melayu, ia merangkumi keseluruhan kawasan yang di dalam uh, peta yang saya tunjukkan ni lah. Eh. Maksudnya, daripada kawasan uh, selatan China sehingga membawa kepada ke uh, Sulawesi dan juga uh, Pulau Jawa. Dan kalau ke arah uh, barat ni ni adalah Teluk Bangkala uh, Lautan Hindi. Eh. Jadi, nama-nama uh, lain bagi Uh, bagi Alam Melayu ini adalah seperti Alam Nusantara, uh, kepulayan, kepulauan Melayu, gugusan kepulauan Melayu, ataupun Aki Pelago. Jadi ini semua yang menunjukkan bahawa uh, daerah ini adalah uh, dipanggil sebagai Alam Melayu. Eh. Jadi kawasan-kawasannya meliputi Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand Selatan. Filipina dan juga uh, selatan Cina lah. Jadi penduduk asalnya adalah Melayu dan juga pribumi. Eh, penduduk asalnya adalah Melayu dan pribumi. Ini berdasarkan kepada sejarah. Jadi kalau kita lihat uh, pada kurun-kurun awal eh uh, kurun ke-6, kurun ke-7 uh, sehingga pada kurun ke-14 kita lihat ada kerajaan-kerajaan awal di kawasan-kawasan eh -kawasan, uh, maksudnya di kawasan apa yang sebagai sebut sebagai alam Melayu ini eh di antaranya kalau kita lihat uh, kerajaan Funan eh di lembah Mekong pada kurun ke-6 kerajaan Champa Vietnam kurun ke-7 hingga ke-12 a uh, kerajaan Sriwijaya Sumatera kurun ke-7 hingga kurun ke-11 kerajaan Majapahit Jawa kurun ke-13 kerajaan Kutai uh, Borneo kurun ke-13 kerajaan Melaka kurun ke-14 sudah ada penduduknya di kawasan uh, yang disebutkan eh, sebagai alam Melayu. Eh, sudah ada penduduknya. Bukannya kawasan baru. Jadi kalau kita lihat, ada lagi yang awal daripada itu iaitu seawal abad ke-2. Kerajaan Gangga Negara, Perak. Abad ke-3 hingga ke-5, Kerajaan Tantan, Tengganu. Eh, kerajaan Cih Tu, abad ke-6, Kelantan. Kerajaan Langkasuka abad ke-2 hingga abad ke-14 Kerajaan Sentinkera, Naratiwat Songkla abad ke-3 Kerajaan Loyue Cina Kerajaan Melaka abad ke-14 Maksudnya sudah ada penduduknya di sana Jadi ada kerajaan-kerajaan awal ni Dia ada kerajaan yang kecil dan dia ada kerajaan yang besar Kerajaan kecil seperti Gangga Negara Itu kerajaan di Perak Kuala Senising, Jenderam Hilir dan lain-lain eh. Dia merangkumi kawasan-kawasan tersebut Kemudian kerajaan besar adalah Kerajaan Kedah, Kerajaan Champa, Funan eh, Bertempat di Indochina dan juga Sriwijaya di Sumatera Kerajaan Empire ataupun kerajaan yang lebih besar Adalah seperti Empire Perlak, Empire Sumatera Pasai Empire Majapahit, Empire Melaka, Empire Aceh, Empire Johor Ini kawasan-kawasan kerajaan-kerajaan awal yang Terbagi kepada tiga eh, bentuk Kerajaan kecil, kerajaan besar dan juga kerajaan empire Iaitu kerajaan yang lebih besar Apakah kepentingan dan hubung kaitnya eh, Antara kerajaan-kerajaan awal ni, di alam Melayu ini Dengan apa yang ada uh, pada waktu sekarang uh, Maksudnya sebelum ini, kalau kita lihat tadi Beberapa kerajaan agung telah didirikan di semenanjung tanah Melayu Dan di sekitar Kepulauan Melayu sejak awal kurun lagi ia membuktikan bahawa di Tanah Melayu dan rantau ini telah wujud beberapa buah kerajaan sejak lama dahulu. Sejak kalau kita lihat tadi, sejak abad kedua. Oleh itu, Tanah Melayu dan Kepulauan Melayu bukan sebuah kawasan baru yang dikatakan ditemui dan diterokai oleh penjajah. Ia telah ada lagi, awal lagi. Lihat kepada kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Mengapa kita ambil contoh kerajaan Kesultanan Melayu Melaka ini? Kan Menurut eh. Zainal Abidin Abdul Wahid eh, 1971 ini seorang pengkaji ini mengatakan empayar Melaka adalah cukup berertian dan berfaedah untuk dikaji dengan mendalam lagi. Okey. Maksudnya sangat pentinglah eh, kerajaan Melaka ni di dalam uh, tamadun negara kita lah. Jadi apakah dia Melaka ni sebenarnya Melaka diasaskan eh oleh para miswara Uh, iaitu Puteri Raja Palembang pada tahun 1262 sebelum uh, sebelum 1400 tahun uh, sehingga lah maksudnya 1400 lah dia punya uh, pemerintahan dia lah dan diberi nama Melaka bersempena dengan pokok Melaka tempat Parameswara bersandar. Maksudnya raja ini datang ke Melaka dan uh, dikatakan membuka Melaka lah. Kemudian uh, di Melaka Uh, dia merupakan satu uh, empire, eh, empire besar yang ia, dia sebagai pusat penyebaran Islam Sebagai pusat uh, perdagangan, sebagai pusat kemasyarakatan, sebagai pusat pentadbiran juga Jadi Melaka merupakan satu entiti penting dalam pembangunan uh, tamadun eh, di tanah Melayu pada zaman dahulu Hingga membawa kepada uh, keadaan sekarang jadi yang uh, Melaka sebagai pusat pentadbiran ini, uh, dia ada sistemnya iaitu mempunyai sistem raja ataupun kedudukan yang tertinggi. Eh, raja ataupun yang dipertuan. Jadi apabila uh, seorang yang ketua itu ataupun raja ataupun yang dipertuan itu uh, memeluk Islam, maka uh, gelarannya sudah ditukar kepada Sultan. Eh, Sultan dengan gelaran uh, syah jadi uh, semua sultan yang telah memeluk Islam ataupun yang selepas daripada para miswara memeluk Islam menggunakan gelaran syah uh, jadi sistem pemerintahan uh, pada ketika itu adalah raja mutlak iaitu kedudukan dan hak raja tidak boleh dipersoal raja sebagai uh, pemerintah tertinggilah dalam pusat pentadbiran di Melaka pada ketika itu jadi ada konsep-konsep yang digunakan dalam pemerintahan beraja ini iaitu antaranya adalah taat setia, derhaka, daulat, tulah dan nobat. Maksudnya dalam arti kata di sini rakyat mestilah menumpahkan taat setia yang tidak berbelah bagi kepada sultan ataupun raja yang memerintah. Jika tidak taat di, dianggap sebagai menderhaka iaitu derhaka eh iaitu melawan uh, sultan dan daulat ni apa dia daulat adalah kuasa hak mutlak yang apa tu seorang raja itu ada dan dia bertaraf tinggilah eh yang mempunyai daulat uh, maksudnya sekiranya uh, uh, maksudnya uh, Didapati ada rakyat yang tidak hormat kepada raja, maka dia akan mendapat tulah, tulah ni maksudnya hukuman secara natural lah. Itu yang dipercayai lah. Dan nobat adalah apa tu? Dipanggil sebagai menobatkan untuk melantik seseorang raja itu, dia perlu ada istiadat yang itu dipanggil nobat, menobatkan seseorang raja. Eh, kita lihat uh, pada uh, yang awal sekali, itu 1262. Uh, Sultan uh, Sri Iskandar Shah, uh, tempoh pemerintahannya adalah selama 20 tahun. Uh, yang kedua adalah Sultan Mahkota, iaitu Raja Iskandar, 2 tahun sahaja. Kemudian Sultan Muhammad Shah, uh, tempoh uh, 57 tahun. Uh, kemudian... Uh, Sultan uh, Sultan Abu Syahid Sultan eh? Abu Syahid hanya 1.5 tahun eh? 1 tahun setengah lah maksudnya kemudian Sultan Muzaffar Shah uh, lama pemerintahannya uh, sehingga 1378 dan Sultan Mansur Shah uh, lama juga pemerintahannya 73 tahun dan juga Sultan uh, Sultan Alauddin Riyad Shah eh 20 tahun dan Sultan uh, Mahmud Shah akhirnya uh, sehingga mangkat pada 1528 uh, itu merupakan uh, Sultan terakhir Melaka lah uh, Sultan terakhir Melaka setelah Melaka uh, jatuh ke tangan uh, Portugis pada 1511. Okey, kalau kita lihat uh, sistem pembesar empat lipatan uh, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka ini uh, merangkumi yang pertama sekali adalah Sultan di atas sekali kemudian diikuti oleh pembesar empat pembesar empat, kemudian pembesar lapan pembesar enam belas dan pembesar tiga puluh dua ini dipanggil sebagai sistem pembesar empat lipatan diketuai oleh Sultan jadi kalau kita lihat organisasi yang tersusun membentuk dua golongan masyarakat iaitu golongan pemerintah dan juga golongan yang diperintah. Golongan pemerintah terdiri daripada Sultan eh, sebagai yang ketualah, ketua lah, ketua ya, atas sekali. Eh. Kemudian para pembesar yang terdiri, terdiri daripada bendahara, eh, laksmana dan sebagainya. Aa, kemudian diikuti dengan penghulu eh, sehingga pada penghulu ini adalah dipanggil sebagai golongan pemerintah. Jadi dari peringkat dia. Sultan di peringkat negeri, besar ni adalah di peringkat negeri jajahan jajahan penghulu juga peringkat daerah dan jajahan sementara rakyat biasa akan uh, diletakkan sebagai golongan yang diperintah uh, dan dia berada di peringkat kampung kemudian di bawah daripada rakyat biasa adalah hamba eh. hamba hamba ni adalah uh, mungkin uh, golongan yang uh, di uh, dia tu digunakan sebagai buruh lah, eh, bekerja dan sebagainya dan boleh ianya boleh di, ditukar ganti ataupun di, di, dijual beli pada ketika itu. kemudian kalau kita lihat empayar uh, Kesultanan Melayu Melaka, dia merangkumi uh, semenanjung tanah Melayu dan juga Pulau Sumatera, begitu besar. Eh? Maksudnya empayar uh, Kesultanan Melayu Melaka, sebab itu dipanggil sebagai kerajaan besar, kerajaan empayar lihat ini adalah uh, contoh di mana pada zaman-zaman dahulu uh, pemerintahan beraja apabila uh, rakyat uh, ataupun besar-pembesar ingin menghadap sultan keadaannya seperti itulah maksudnya dia duduk dan juga uh, apa tu uh, memberi tanda hormatlah kepada sultan ini adalah uh, gambar di mana istana Melaka eh yang kita lihat dan Istana Melaka pada zaman dahulu itu merupakan pusat kemasyarakatan eh. iaitu Istana Melaka berperanan sebagai pusat pengembangan bahasa, kebudayaan dan kesusasteraan. Maksudnya dia merupakan satu pusat yang penting eh, terhadap pembangunan uh, kehidupan manusia di zaman tersebut. Dan bahasa Melayu menjadi bahasa utama pertuturan dalam dan bahasa perdagangan rakyat Melaka. Tak kira lah dia Uh, berurusan dengan mana-mana juga uh, pedagang daripada dalam ataupun luar daripada Melaka pada ketika itu. Jadi uh, seterusnya uh, Melaka sebagai pusat perdagangan uh, menurut Tome Pires eh pada kurun ke-6 eh, dia mengatakan bahawa negeri Melaka ni tersangat masyhur dan berfaedah sehingga pada pendapat saya tidak ada bandingannya di dalam dunia. Ha, ia adalah sebuah bandaraya tempat memasarkan barang-barang dagangan yang lebih sesuai daripada bandaraya yang lain di dunia uh, Tommy Pires ni seorang pengkaji lah dia mengatakan pada kurun ke-6 itu Melaka sudah sudah begitu eh, hebat pada ketika itu jadi perdagangan uh, merupakan kegiatan ekonomi utama masyarakat Melaka pada ketika itu dan uh, pentadbiran yang cekap dan kemajuan perdagangan mewujudkan ekonomi lebihan eh kepada negeri Melaka. Jadi wujud sistem-sistem yang uh, amat baiklah pada ketika itu yang telah memungkinkan Melaka menjadi sebuah pusat perdagangan yang hebat. Antaranya sistem kerah eh, sistem sistem ufti, uh, sistem berhutang, cukaian, eh, pengawalan keluaran perniagaan, pertanian dan juga hasil bumi. Yeah. Jadi menjadikan Melaka sebuah pusat uh, pentadbiran dan perdagangan yang hebat eh, dalam dunia ini. Jadi ada pengenalan sistem mata wang. Eh. Kalau kita lihat sistem mata wang uh, yang digunakan pada zaman Kesultanan Melayu Melaka itu ada tertera tulisan-tulisan jawi di situ. Maksudnya ada contoh, eh, contoh tinggalan-tinggalan sejarah ni yang dapat dijadikan uh, maksudnya bahan uh, bukti eh, kepada uh, kehebatan Kesultanan Melayu Melaka pada suatu masa dahulu kita lihat uh, uh, perdagangan antara Melaka dan juga negara-negara luar eh kita lihat perdagangan uh, Melaka dengan Burma perdagangan Melaka dengan uh, India dengan uh, Chennai India dengan Melaka dengan uh, Formosa dengan Melaka dengan Filipina dengan China dengan negara Thai dengan Bengala. Uh, dan juga banyak-banyak banyak lagi perdagangan timur dan barat daripada Gujarat, Arab dan sebagainya. <coughs> Ini menunjukkan bahawa Melaka memang sebuah pusat perdagangan yang uh, yang hebat ni dalam dunia pada satu ketika dahulu. Jadi uh, laluan perdagangan itu uh, laluan perhubungan perdagangan itu kebanyakannya melalui kaedah perhubungan uh, laut, sungai, lorong dan denai. Maksudnya Uh, tidak ada pengangkutan udara lah pasti pada ketika itu menggunakan, banyak menggunakan kapal, kapal laut. Dan jalan perdagangan Melaka-Pahang melalui Sungai Muar, Sungai Pahang dan Sungai Serting selain daripada jalan laut untuk domestic trades ni, eh, untuk perdagangan dalam negeri mereka menggunakan sungai dan juga jalan, denai. Jadi uh, dalam sistem pengurusan uh, pelabuhan, Melaka adalah antara yang terbaik pada ketika itu dengan uh, menggunakan uh, apa yang dipanggil sebagai Syah Bandar, eh, pengurusan pelabuhan. Seterusnya, Melaka juga merupakan pusat penyebaran Islam. Pada abad ke-18, Islam yang dibawa masuk ke Melaka oleh pedagang Islam daripada Arab, daripada Gujarat, Perlak dan Pasai telah uh, uh, masuk ke Melaka dan uh, menyebarkan agama dan seterusnya dapat diterima oleh masyarakat dengan baik dan kebanyakan masyarakat ini memeluk Islam. Selepas daripada... Uh, sultan mereka memeluk Islam dan seterusnya apabila semua sudah memeluk Islam maka Islam diistiharkan sebagai agama rasmi ya agama rasmi semasa pemerintahan Sultan Muzaffar Shah 1445 hingga 1459 dan Melaka terus menjadi pusat tumpuan pendakwah dari seluruh dunia. Okey, kemudian Melaka Uh, pernah mengutuskan pendakwah ke Sumatera, Pulau Jawa, Kalimantan dan Filipina. Ini menunjukkan bahawa Melaka telah menjadi pusat penyebaran uh, agama Islam ya eh. di antaranya adalah arah penyebaran Islam kawasan yang mempunyai penduduk Islam antara ini adalah di uh, Damak, di Makassar, Sulawesi, Brunei, Mindanao, uh, Pasai, uh, Samudera dan banyak lagi tempat di Palembang dan sebagainya. Maksudnya Islam yang sampai di daerah-daerah ini kalau kita lihat dia melalui penyebaran daripada Melaka, eh, Stanaan Melayu Melaka. Daripada abad ke-15, Melaka menjadi pusat pengajian dan penyebaran Islam di gugusan Kepulauan Melayu. Um, kawasan Kepulauan Melayu ini Okay di kawasan uh, Pulau Melayu yang uh, mana Islam uh, mempengaruhi penyusunan hukum-hukum kanun Melaka dan juga undang-undang laut. Uh, jadi maksudnya. Uh, semua hukum-hukum ataupun undang-undang yang uh, terdapat di Melaka ni kebanyakannya berlandaskan kepada hukum Islam. Uh, hukum Islam. Jadi kalau kita lihat a uh, ringkasan uh, sosio uh, politik Melaka eh uh, a uh, kalau di Negeri Melaka itu Uh, mereka menggunakan uh, struktur politik uh, negeri daerah jajahan kampung maksudnya yang disebut sebagai sistem empat lipatan tadi tu <coughs> kemudian raja sultan uh, sebagai pengetua ataupun uh, mengetuai pemerintahan peperangan kebajikan hubungan luar dan lain-lain kemudian uh, masyarakatnya uh, sangat apa tu taati uh, pemerintah uh, jadi <coughs> undang-undang yang dipengaruhi oleh adat-adat uh, temenggung uh, pepatih dan juga hukum Islam uh, kemudian uh, uh, sistem ataupun uh, apa yang dijalankan di Melaka ini mempengaruhi eh, mempengaruhi uh, rakyat tersebut contohnya macam uh, sekiranya uh, pemerintah itu memeluk Islam maka rakyatnya akan menurutilah menurut Islam dan uh, seterusnya mempraktiskannya di dalam Uh, kehidupan dan juga dalam sistem pentadbiran Ya apakah dia faktor kegemilangan Melaka? Yang pertama sekali adalah faktornya adalah dari segi uh, strategi ya, eh, strategik. Kedudukan strategik Melaka uh, iaitu di antara pertemuan angin monsun. Pelabuhan uh, angin, uh, timur uh, pelabuhannya terlindung, terlindung oleh uh, tiupan angin dan juga lain-lain. Uh, dan dia adalah sebuah kawasan yang amat strategik pertemuan antara timur dan barat dan difahamkan ia mempunyai pelabuhan uh, laut pelabuhan yang dalam eh memungkinkan kapal-kapal besar untuk berlabuh di di perairan Melaka jadi mudah untuk menjalankan uh, perdagangan jadi pelbagai perdagangan luar dan kekayaan hasil serantau yang diniagakan eh diperdagangkan di Melaka yang tarikan kepada semua pedagang-pedagang yang datang kemudian pada faktor politik dan pentadbiran terdapat hubungan diplomatik di antara kerajaan Melaka dengan kerajaan uh, China pada ketika itu uh, kemudian uh, bahasa Melayu digunakan sebagai lingua franca ataupun bahasa uh, perantaraan di antara pedagangan dan juga uh, bahasa pertuturan eh. perhubungan Kemudian dari sistem pembenarhaan yang tersusun, uh, maksudnya sistem kewangan, sistem percukaian dan juga sistem sistem pentadbiran yang kemas. Uh, kemudian keselamatan dan ketenteraan yang kuat pada ketika itu dipahamkan bahawa tentera Melaka juga mempunyai kelengkapan perang yang hebat eh, pada ketika itu. Selain daripada undang-undang dan uh, sistem perundangan yang baik. Namun begitu, terdapat juga faktor-faktor yang apa tu? menyebabkan Melaka runtuh eh pada ketika itu pada tahun 1511 apabila uh, tidak ada lagi pemimpin-pemimpin yang uh, berkaliber untuk memimpin Melaka uh, seperti yang telah dijalankan oleh Sultan Tun Perak pada ketika itu. Dia menyebabkan uh, perpecahan antara kaum. Kemudian uh, tumpuan tentang strategi ketenteraan Kak rapuh dan juga uh, mula melibatkan uh, rasuah yang berleluasa uh, perdagangan yang semakin merosot <coughs> dan penglihatan daripada rakyat asing itu faktor-faktor yang menyebabkan keruntuhan Melaka kemudian uh, kalau kita lihat daripada kekuatan penjajah Eropah mereka menggunakan kelengkapan yang lebih uh, lengkap berbanding dengan uh, apa yang ada uh, pada uh, maksudnya pengkapan uh, Melaka pada ketika itu dan juga kuasa Eropah ni uh, kuatlah eh, berbanding dengan tenteraan yang ada di Melaka <tuh> apakah pengaruh uh, hasil daripada sejarah-sejarah ini ke atas Malaysia moden sekarang uh, yang pertama sekali ialah uh, pengaruh yang tinggal adalah uh, antara sistem tradisi dan juga sistem modernnya eh? Ketidak sistem tradisi merangkumi politik uh, uh, raja eh raja yang masih ada sehingga sekarang masih dikekalkan. Kemudian uh, uh, institusi pembesar juga masih lagi menggunakan kaedah yang lebih kurang sama macam seperti dahulu eh. Uh, kemudian unsur-unsur tradisional tu masih ada dan juga upacara-upacara seperti uh, pertabalan eh sultan pertabalan yang di Petona Agung dan sebagainya masih lagi menggunakan unsur-unsur tradisi yang a uh, kekal eh daripada dahulu. Jadi institusi raja yang tinggal pada ketika ini telah disebut sebagai raja berperlembagaan eh di mana raja uh, tertakluk kepada perlembagaan Malaysia eh itu perlembagaan Malaysia adalah perlembagaan adalah undang-undang yang tertinggi eh yang tertinggi di mana semua uh, ahli masyarakat uh, sehinggalah kepada Yang di-Pertuan Agong juga adalah tertakluk kepada perlembagaan negara. Kemudian memelihara hak dan kepentingan Melayu dan Bumi Putera, ini adalah tugas uh, institusi diraja. Kemudian melupuskan uh, simbol kuasa, kestabilan politik dan perpaduan kaum di dalam uh, di dalam negara kita lah. Sementara itu institusi pembesar, institusi pembesar ini uh, sama juga macam yang dahulu selepas daripada sultan tu dia ada pembesar. Sekarang ni juga ada pembesar. Sekarang ni ada menteri-menteri. Kalau dahulu mungkin nama dia lain, nama dia bendahara, nama dia laksmana, Syahbandar dan sebagainya. Sekarang ni mungkin uh, menteri kewangan, eh, uh, menteri pertahanan, uh, menteri luar dan sebagainya. Sama je institusi ini nama je beza tapi gayanya sama. Jadi pembesar ini uh, adalah penghubungan di antara raja dan juga rakyat. Jadi tugas mereka uh, dalam masa sekarang ni adalah tugas eksekutif lah eh, kabinet menteri-menteri untuk menghubungkan di antara raja dan rakyat. Apakah ada unsur tradisional yang ada di dalam aa, pemerintahan sekarang? Unsur tradisional yang ada di dalam pemerintahan sekarang menurut perlembagaan persekutuan adalah perkara tiga dalam kurungan satu iaitu agama Islam eh, bagi agama persekutuan, status agama Islam. Kemudian perkara tiga budu dalam kurungan satu, status yang di Pertuan Agong perkara 152 dalam kurungan 1 status bahasa Melayu eh tu yang ada di dalam perlembagaan persekutuan yang masih kekal dan terpelihara. Kemudian uh, di dalam uh, uh, rukun negara juga disebut kesetiaan kepada raja dan negara di situ khusus disebut raja eh merupakan satu institusi yang wajib disetia eh disetiakan oleh semua uh, lapisan masyarakat dalam dalam uh, uh, sekarang juga masih lagi ada upacara tradisional yang seperti uh, a seperti majlis-majlis anugerah kebesaran diraja di setiap negeri dan juga di peringkat persekutuan masih lagi dikekalkan. Uh, Okey. Apakah dia perumusan uh, kuliah kita pada hari ini adalah Tanah Melayu ini uh, kalau kita sorot kembali pada zaman dahulu zaman prasejarah dia telah mempunyai penduduk eh itu yang paling penting dia telah mempunyai penduduk dan kawasan sendiri eh sejak daripada zaman prasejarah maksudnya dia bukan kawasan yang baru beberapa kerajaan agung telah wujud dan membuktikan bahawa tanah Melayu mempunyai ketamadunan tersendiri dan juga aa, memberi contoh kepada aa, kehebatan empayar kerajaan Melayu Melaka yang merupakan lambang kepada kerjayaan tradisi zaman dahulu. Sehingga membawa kepada uh, kesannya sehingga hari ini apabila uh, tradisi raja itu masih lagi dikekalkan, uh, sistem pembesar masih lagi dikekalkan. Uh, namun begitu ia telah uh, digabungkan pula dengan uh, unsur-unsur moden iaitu uh, demokrasi berparlimen. Jadi dia jadilah dia... Uh, gabungan di antara dua sistem iaitu tradisi dan juga moden sebagai sistem pentadbiran di negara kita sehingga sekarang. untuk itu sekian daripada saya untuk minggu kedua apa-apa lagi perbincangan mungkin kita boleh tambah lagi dalam masa-masa yang akan datang eh. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. akan stop recording. tak apa, boleh cut. Stop Eh? <laughs>